Siasatan kehilangan MH370 di bawah Seksyen 130C. Kajian penambahbaikan PBS diumum selasa. Cara baru bayaran BR1M dikaji. Assalamualaikum. Dan salam satu Malaysia Berita Nasional bersama saya Ivan Toh. Dan saya Atika Mohd Naim. Operasi mencari dan menyelamat pesawat MH370 yang masuk ke fasa baru menerima bantuan lebih banyak negara. Pemangku Menteri Pengangkutan Datuk Seri Syamuddin Tun Hussein dalam satu sidang media petang tadi berkata jumlah negara yang terlibat bertambah daripada 14 kepada 25 negara. Jumlah keluasan kawasan operasi juga semakin besar iaitu meliputi 11 negara. Untuk itu, Kementerian Luar telah memberikan taklimat kepada perwakilan asing daripada 22 negara petang tadi. Kebanyakan negara-negara yang berada dalam dua koridor yang dikenal pasti. We are currently discussing with all our partners how best to deploy assets along the two, the two search corridors. At this stage, both the northern and southern corridors are being treated with equal importance. We are asking countries that have, that have satellite assets, including the US, China, and France, amongst others, to provide further satellite data. And we are contacting additional countries. Datuk Seri Syamuddin turut mengesahkan kunjungan pihak polis ke rumah-rumah juruterbang dan pendolong juruterbang MH370. Menurutnya kedua-dua juruterbang dan pendolong juruterbang tidak meminta untuk mengendalikan pesawat yang sama pada tarikh MH370 dilaporkan hilang. Dalam sidang media petang tadi itu juga Datuk Seri Syamuddin turut menyangkal dakwaan sesetengah pihak kononnya MH370 mendarat di pangkalan tentera Amerika Syarikat Diego Garcia di Lautan Hindi. Menurut beliau setakat ini tidak ada mana-mana pihak menuntut wang tebusan. Katanya lagi, siasatan melihat segala kemungkinan. Dan dalam sidang media yang sama juga, Ketua Polis Negara berkata pihak polis mempergiatkan siasatan ke atas penumpang dan kru pesawat MH370 dan mengklasifikasikan siasatan kes itu di bawah Seksyen 130C Kanun Keseksaan. Siasatan bagaimanapun kekal terjerus kepada empat kemungkinan iaitu rampasan pesawat, sabotaj, masalah pribadi dan masalah psikologi dan siasatan turut meliputi kakitangan lapangan termasuk jurutera dan penarik kapal terbang. Tan Sri Khalid Abu Bakar juga mengesahkan polis turut menemu bual keluarga juruterbang Kapten Zahari Ahmad Shah dan penolong juruterbang Farid Abdul Hamid. Sekumpulan pakar akan diminta memeriksa simulator penerbangan yang diambil daripada rumah Kapten Zahari. Tan Sri Khalid juga berkata pihaknya sudah menerima pengesahan mengenai latar belakang penumpang MH370 daripada beberapa agensi antarabangsa termasuk dari China dan India. under section 130c of the penal code uh, this provides uh, uh, investigation into offenses of hijacking sabotage includes act of terrorism and also all offenses under the uh, aviation offenses act So that covers everything. So uh, uh, and that means that we are intensifying our investigation. But the focus remains the same. Sebelum itu dalam satu kenyataan media, Datuk Sri Syamuddin berkata pihak polis sedang menyiasat para juru terbang dan juru pesawat yang mempunyai kaitan tugas dengan kehilangan penerbangan Malaysia Airlines MAH, MAS MH370. Sebelum pesawat itu berlepas dari Kuala Lumpur ke Beijing Sabtu lepas, ia katanya adalah sebagai produksi biasa. Menurut kenyataan itu, polis Menurut turut menyiasat latar belakang, belakang semua kru pesawat yang berada dalam MH370 termasuk jurutera yang ada membuat kontak dengan pesawat terbabit sebelum ia berlepas. Semalam, polis ke rumah juruterbang Kapten Zahari Ahmad Shah dan penolong juruterbang Farid Abdul Hamid untuk menemubual ahli keluarga mereka. Pada masa sama, sekumpulan pakar memeriksa simulator penerbangan yang berada di dalam rumah Kapten Zahari. Kementerian Pengangkutan sekali lagi menasihatkan orang ramai tidak membuat rumusan sendiri mengenai kehilangan MH370. Kenyataan itu juga menyebut Malaysia telah meminta bantuan lebih banyak negara dalam usaha menjejaki pesawat MH370 yang hilang sejak sembilan hari lalu. Negara-negara tersebut terletak di sepanjang dua koridor yang diumumkan Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak semalam. Antara negara-negara itu ialah Kazakhstan, Uzbekistan, Kyrgyzstan, Turkmenistan, Pakistan, Bangladesh dan India selain China, Myanmar, Laos, Vietnam, Thailand, Indonesia, Australia dan Perancis. Menurut kenyataan Kementerian Pengangkutan, para pegawai berkaitan telah berbincang dengan negara-negara berkenaan untuk membolehkan mereka menyalur dan berkongsi maklumat daripada data satelit kemudahan dan aset mencari di daratan serta data radar dan bantuan udara dan maritim ini kerana kedua-dua koridor dianggap sama penting dalam usaha menjejaki pesawat tersebut Sementara itu, semasa di bual Stesen CCTV News, Datuk Seri Syamuddin meminta diberi ruang untuk siasatan dijalankan dan meminta semua pihak agar menghentikan spekulasi. Beliau juga menegaskan siasatan dilakukan secara intensif dan tidak wacara menunding kepada individu tertentu ketika ini. Datuk Seri Hishamuddin ditemubual wartawan CCTV News Jim Chow yang mahukan penjelasan siapa individu yang disifatkan profesional dan mampu melencungkan MH370 dari laluan asal. Exactly. Who is this person? I would like to know too. And basically we won't know until we get all the facts and it'll be irresponsible for us to to name any names. But uh, I have there'll to... be a lot of speculation out there and I think it to be fair to the, the investigation. Anything revealed now which not been will affect the investigation and it's to be fair to the families. Menurut Datuk Seri Syamudin, berdasarkan perkembangan terkini yang diumumkan Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak, pihak berkuasa mengubah tumpuan siasatan kepada anak kapal dan penumpang MH370. Polis sedang melakukan siasatan personaliti secara menyeluruh. But it doesn't mean that anybody else could not be a candidate, too. Please. And like I said from the beginning, the whole manifest on all the passengers on that list are those which we are screening from, the, from day one. But uh, the Prime Minister indicated today that uh, we are, because of circumstances and corroborated facts, uh, we are now uh, intensifying our investigation on the personalities involved. and that is clearly been indicated to our police especially and i think we should allow uh, some space for them to to do the necessary uh, um fact finding Menteri Dalam Negeri pula mahu semua pihak supaya tidak mempolitikkan isu kehilangan pesawat MAS MH370 termasuk mengaitkan kehilangan pesawat itu dengan juruterbangnya. Sebaliknya, Datuk Seri Dr. Ahmad Zaid Amidi mahu semua pihak menyerahkannya kepada pihak berkuasa untuk menyiasat kes tersebut. Tegas Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid fokus kini perlu diberikan dalam usaha pencarian pesawat tersebut yang hilang pada 8 Mac lalu. Katanya lagi dawaan kononnya juruterbang pesawat tersebut dikaitkan dengan pihak pembangkang tidak harus dibangkitkan selagi siasatan tidak selesai. Saya tidak mahu memperkaitkan soal politik di dalam kehilangan MH370. Sepatutnya kalau orang itu bersimpati dengan parti PKR. Beliau dan orang itulah yang boleh dikaitkan tetapi kita tidak mem, mahu mengkaitkan soal kepartian dengan soal kehilangan MS370. Beliau menjelaskan kepada media selepas majlis sepetang bersama rela di Sekolah Menengah Kebangsaan Sultan Abdul Aziz, Kajang. Dan untuk mengikuti perkembangan terkini dari pusat media KLIA, kita bersama wartawan Syadila Abdul Malik. Baik Syadila, silakan dengan laporan anda. Silakan. Terima kasih Ivan dan juga Atikah. Baik, uh, masih lagi bersama saya di Pusat Media... ...bagi hari ke-9 operasi mencari dan menyelamat MH370. Baik, uh, petang tadi telah pun berlangsung ya... ...sidang media untuk hari ke-9 ini... ...dan uh, di sini suka saya kongsikan antara uh, intipati... ...ataupun maklumat yang telah pun uh, disampaikan... ...dalam sidang media pada petang tadi. Antaranya adalah berkenaan dengan simulator... ...milik jurutabang uh, MH370... ...Kapten Zahari Ahmad Shah... ...yang telah pun diambil oleh pihak polis dan ketika ini sedang diperiksa oleh pakar dan sementara itu uh, Ketua Polis Negara Tan Sri uh, Tan Sri uh, Khalid Abu Bakar juga ada menjelaskan uh, agensi perisikan antarabangsa uh, sudah pun mengesahkan penumpang MH370 uh, tidak membawa sebarang ancaman dan ketika ini uh, kes ini disiasat uh, di bawah seksyen 130C Kanun kes Kanun Keseksaan dan Akta Kesalahan Penerbangan 2003. Dan selain daripada itu uh, menjawab soalan media mengenai minyak tambahan uh, bagi pesawat MAS uh, Ketua Pegawai Eksekutif Malaysia Airline MAS uh, Majahori Yahya juga uh, telah pun menjelaskan kapal terbang yang diberi bahan api tambahan untuk kira-kira 45 minit hingga 1 jam adalah prosedur biasa supaya pesawat boleh terbang ke lapangan terbang lain sekiranya lapangan terbang destinasi sebenar ditutup dan uh, Selain pada itu juga, Pemangku Menteri Pengangkutan Datuk Seri Hishamuddin juga turut menyangkal dakwaan sesetengah pihak bahawa pesawat Malaysia Airlines MAS MH370 itu mendarat di pangkalan tentera Amerika Syarikat Diego Garcia di Lautan Hindi. Dan di sini juga saya ingin membuat sedikit pembetulan dalam ulasan yang saya berikan dalam siaran langsung sidang media yang dibawakan pada petang tadi di mana saya ada menyebut juruterbang dan juga pembantu juruterbang tidak sepatutnya nya terbang bersama pada hari kejadian dan kenyataan yang saya keluarkan itu adalah tidak benar sebaliknya uh, menurut uh, kenyataan Datuk Seri Hishamuddin juru dan juga pembantu juru terbang tidak di, tidak minta untuk terbang bersama sebaliknya mereka telah pun uh, dijadualkan untuk terbang bersama pada hari kejadian dan uh, saya kira ini antara yang dapat saya kongsikan uh, dengan anda untuk jam uh, ini jadi uh, sekian dahulu laporan dari saya di pusat media ini kita kembali semula bersama dengan Ivan dan juga Silakan. Terima kasih Shadila dan terima kasih juga atas pembetulan fakta itu tadi Shadila. Baik dengan pengumuman baru yang dibuat Perdana Menteri semalam operasi mengesan pesawat MH370 semakin jelas. Bagi bekas ketua juruterbang penerbangan Selantau MAS, Kapten Dato' Nik Huslan Nik Hussein, ia sekaligus dapat memberi harapan baru untuk mengesan pesawat yang hilang itu. Bagaimanapun, eh, ujarnya tiada bukti kukuh yang mengatakan pesawat MH370 dirampas sebagaimana yang dimainkan media antarabangsa. Nampak sekarang, uh, apa nama, dia, dia punya selan, dia punya, kita dah condong kepada pilot, kita dah condong kepada hijack. Mm -hmm. ya? uh mm -hmm. okay. Kalau hijack ni, uh, dia mesti ada satu agenda. Mm, agenda betul. tak keluar lagi tak ada dia takkan hilangkan pesawat dia. Dia mm -hmm. mesti ada satu tuntutan atau mm -hmm. ada satu message. Mm -hmm. Saya tak suka Malaysia. Mm. Awak buang sampah kat negeri saya. Saya nak ajar awak, katalah. Mm -hmm. Jadi saya buat macam ni. Mesti ada statement. Sampai hari ni tak ada. Kalaulah, kalaulah anak-anak kapal, mengapa? Mm. Banyak cara lain lagi, katalah, ya. Mm. Tapi mengapa macam tu? Itu satu persoalan. Gangguan mental? Ada kemungkinan. Mm -hmm. Semua ni ada kemungkinan. Apa pasal apa yang mendorongkan sesetahu orang yang ber- perkara waras dan profesional untuk berperangai seperti tanggapan orang luar, uh, foreign press sekarang duk cakap, sekarang duk tengok dari ciri politik benda belum apa-apa, uh -huh. tak ada proof apa dia dah buka drama lah. Tekanan kerja sebagai seorang pilot bagaimana? Mana ada tekanan. Tak ada tekanan? 53 tahun umur, duduk dalam Boeing 777 uh -huh. punya lah sedap tempat tu dia macam, dia <laughs> itu bukan tempat duduk neraka tu itu tempat best uh -huh. dia punya meter banyak pandangan cantik langit biru makan sedap gaji bagus uh -huh. pergi, Apa lagi nak pergi ke London ada hotel dreba ambil dari rumah pergi ha, gaji ayalah lumayan ya lumayan uh -huh. saya tak masuk akal lah kalau kalau orang nak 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 nak, nak, nak jadi nak pusing ke arah 180 degree jadi macam tu. Uh -huh. Bukan tapi saya cakap, tapi kita tak tahu jadi. Uh, tapi kita tak tahu ini kuasa kita Allah. tak tahu. Saya punya reminder pada uh -huh. semua ya. Ini uh -huh. saya belum cakap tapi ini amat muslihat sekali kita kena bear in mind ya. Uh -huh. Macam jadi. Amat senang ini bila pilot dituduhkan sebagai satu sebab uh, pesawat uh, mengalami satu disaster lah ya. Uh -huh. Atau hijack. Uh -huh. Ini ialah dua perkara yang paling menyenangkan hati pembuat pesawat. Uh -huh. Alhamdulillah dia cakap. Bukan, Bukan kapal terbang aku. Uh -huh. Uh -huh. Ha, jadi banyak dorongan untuk cepat-cepat cakap macam ni. Pasal yeah. dia agenda besar. Uh -huh. Jadi kita kena fikir dengan waras tunggu pun ada information, ada maklumat yang menyatakan ke sana, kita mesti kontrol sikit, jangan uh -huh. excited sangat, terus pegang. Kerana ada juga agenda di sebalik. Bukan agenda jahat. Tapi ini menyelamatkan diri. menyelamatkan diri, menyelamatkan diri. Hmm. Tapi bukan kita... aku, bukan sistem aku, bukan bisnes aku. Ini orang punya hal. Ya. Tak, tak payah buat repair. Dan mengenai bekalan minyak yang dibawa pesawat berkenaan, berdasarkan pengalamannya, Kapten Dato Nik Huzlan tidak menafikan pesawat MH370 boleh membawa bekalan berlebihan. Ia katanya bukan hanya mencukupi untuk sampai ke Beijing atas pertimbangan dan perkiraan juruterbang dia hilang. Di masa dia hilang, dilaporkan hilang, pesawat juga dilaporkan terbang ketinggian 29,500 kaki. Uh -huh. Uh, kalau dia hilang tu, kita boleh draw satu line di mana dia punya last point. Kita boleh buat satu andaian dia ke arah itu. Uh. Jadi kita akan buat satu dot situ, kita buat satu circle. Masa dia di e tu, pesawat ada dalam 5 jam minyak. Uh. Dia terbang dengan 7 jam, uh, 12.40, dia sampai e 211. Hmm. 1.30 waktu hilangnya uh, radar Nah, satu go no, hilangnya radar uh -huh. tapi dikatakan sekarang itu dah merintasi. Okey. Kerah? Uh -huh. uh, ya uh, terus ke arah selatan Langkawi, uh -huh. utara Pinang. Uh -huh. Last point of contact 211 21 di Pulau Batu Putih. Okay. Jadi saya tengok 45 minit ya dari uh, dalam 41 minit uh -huh. konsisten kejauhan tu. Uh -huh. dengan kelajuan 800 lebih dan dari situ kita boleh buat satu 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 bulatan range iaitu uh, 6 jam. katalah 6 jam dalam 6 jam dalam tangki uh -huh. 6 kali 8. Mhm. Uh -huh. 6400 km dari situ. Uh -huh. Dan sekarang setelah Imarset dah dapat beri satu laporan bahawa dia boleh berada di antara ark di sini. Uh -huh. dan ark di sini. Ada uh -huh. peta yeah. yang di, yeah. yang diriliskan oleh apa ni uh, Kementerian penerangan eh. Uh -huh. uh, dari situ kita boleh buat satu educated guess Hmm. Sekarang kita dah nampaknya lah jelas sikit dia bukan tak tahu di mana tapi antara di sini atau di sana. Sekarang ini kita lebih nero dan terarah. Dah nero uh, dan terarah hmm. dari segi siasatan dan hmm. juga penggunaan aset pun nampaknya uh, lagi bagus hmm. kerana tak adalah sana South China Sea ada pasal jauh tu. Hmm yang kapal dari sini nak datang sini mungkin sehari setengah baru sampai. Yeah. Dia kena pusing Singapura, naik uh, straight dari Melaka, mm -hmm. Selat Melaka. Mhm. Mm yang paling busy sekali. Sekarang di mana pesawat tu? Jadi dalam kemungkinan China menghantar sekumpulan pakar teknikal ke Kuala Lumpur untuk membantu Malaysia menyiasat kehilangan pesawat MH370. Jurucakap Kementerian Luar China, Ching Kang dalam satu kenyataan berkata, Beijing juga akan mengubah suai bantuan ke pakaran dan penyelidikan mengikut kesesuaian. Dana pada masa sama Beijing akan bekerja rapat dengan negara-negara yang berkaitan dan pertubuhan antarabangsa bagi menjalankan kajian dan rumusan sendiri berhubung kehilangan MH370. Menurut Timbalan Menteri Luar China, Xie Hangsheng, semua keputusan itu dibuat dalam satu mesyuarat khas yang diadakan selepas mengikuti sidang media Perdana Menteri Datuk Seri Najib Torazat semalam. Hangsheng sebelum itu mengadakan perbincangan dengan Duta Malaysia di Beijing, Datuk Iskandar Syarudin. Datuk Iskandar berkata Malaysia memahami semua permintaan China itu akan bekerjasama dengan China dalam menjejaki pesawat NH370. Sehingga tengah malam tadi, kapal-kapal China Yongxingdao dan Haixin 31 yang menyertai operasi mencari itu telah meninjau lebih 83,000 km persegi kawasan di Selat Melaka dan lebih 8 kaki persegi kawasan di bawah laut. Yongxingdao yang dilengkapi dengan pelbagai kelengkapan mencari di bawah dasar laut akan bergerak ke Selat Melaka setelah selesai mencari di Teluk Siam. Dalam pada itu, dua kapal pemusnah peluru berpandu Amerika Syarikat juga menyertai misi mencari MH370 sejak ahad lalu dan turut serta pesawat peninjau maritim tentera Laut Amerika Syarikat P3C Orient. Baik wartawan Hazel Desmond mendapatkan reaksi pihak tentera Laut Amerika Syarikat mengenai kerjasama dalam misi pencarian MH370 ini. Hazel, di Bilik Berita, teruskan. Uh, ya yeah, Ivan dan Atika, uh, pihak Tentera Laut Amerika Syarikat menyifatkan pencarian pesawat MH370 uh, melibatkan kawasan yang terlalu luas dan juga amat kompleks. Saya menghubungi jurucakap Seventh Fleet Tentera Laut Amerika Syarikat, iaitu Komander William Max yang kini berada di atas uh, kapal pemerintah Blue Ridge. Dalam temu bual uh, telefon bersama beliau seketika tadi, Komander uh, menyebut uh, jika tiada pelan koordinasi yang teratur uh, pasti menyukarkan misi pencarian yang melibatkan uh, pelbagai aset. Ini dan kemalangan cenderung untuk berlaku di perairan dan juga di ruang udara. Bagaimanapun, Komander Max memberi reaksi yang cukup positif mengenai koordinasi yang dilakukan oleh Malaysia dalam misi pencarian ini. Ikuti rakaman terbubual saya bersama beliau seketika tadi. I could talk about how the rescue effort has been organized at the tactical level or at the, the level of the ship and the aircraft in the region. So, for example, when you divide up the, the water space, you have to make sure that two ships uh, aren't in the same space so that they can maneuver and navigate safely. You have to ensure that they both can communicate with each other, so mm -hmm. they can talk back and forth. And then, they're distance up all these aircraft out of there, so there is a third dimension, which is the altitude, and they all have their own communication systems. That is uh, with an operation this big, the government of Malaysia has done a great job in coordinating at that level between the ship and the and communication. Baik itu sedikit rakaman temu bual saya bersama Komander Mark sebentar tadi dan dalam perbualan yang singkat itu, uh, Komander Mark turut memberi komitmen untuk terus bersama Malaysia dalam misi pencarian pesawat MH370. Itu sahaja yang dapat saya kongsikan kembali ke Studio 3 bersama Ivan dan Atika. Ya, perkembangan yang menarik untuk kita ketahui, Hazel. Terima kasih. Dan pada itu, kerajaan India pula hari ini menangguhkan misi mencari dan menyelamat pesawat MH370. Ekoran Malaysia mendapat petunjuk baharu. Tentera Laut India terlibat dalam operasi mencari dan menyelamat di dua kawasan iaitu Kepulauan Andaman dan Nicobar dan Barat Teluk Benggala. Jurucakap Tentera Laut Komander Babu berkata misi mencari ditangguhkan buat sementara dan mungkin akan bersambung semula bergantung kepada permintaan Kerajaan Malaysia. Dalam pada itu, Pusat Kawalan Trafik Udara Chennai di India diminta membantu operasi menjejaki pesawat MH370 dengan meneliti data penerbangannya, terutama rekod pada hari pesawat itu dilaporkan hilang. Malaysia meminta India membantu menjejaki pesawat yang hilang itu menggunakan data radar kawasan trafiknya di Chennai. Selepas siasatan dan misi pencarian kini tertumpu di dua koridor masuk koridor selatan Lautan Hindi, Akbar The Times of India memetik sumber seorang pegawai kanan negara itu. Katanya pengesanan tertumpu di kawasan liputan pusat kawalan trafik udara Chennai hingga ke 100 batu dari barat Kuala Lumpur. Indonesia akan membantu menjejaki MH370 menggunakan satelitnya apabila pesawat itu dikenalpasti telah melencong ke kawasan koridor selatan melintasi Republik itu sebelum menghala ke selatan Lautan Hindi. Sebelum ini, Indonesia merupakan negara pertama yang menghulur bantuan mencari pesawat itu ketika operasi dilancarkan di Laut China Selatan. Ada dugaan bahwa pesawat tersebut melewati koridor selatan, yaitu melewati Sumatera dan laut Hindi. Jadi tentu Indonesia akan memberikan bantuannya. Tetapi ini kita harus lihat dulu, apakah betul pesawat tersebut melalui koridor selatan? Kalau memang sudah bisa diputuskan atau ditetapkan, dia melalui koridor selatan, tentu Indonesia akan memberikan bantuan. Apakah itu data sharing, information sharing mengenai data satelit ataupun peralatan peralatan ataupun aset yang digunakan untuk mencari atau menemukan pesawat MH370 ini. Bapak Hormono yang pernah terlibat secara langsung dengan operasi mencari dan menyelamat ketika nahas pesawat Adam Air pada 2007 berkata, perasaan keluarga penumpang dan anak kapal adalah penting ketika ini. Ini yang kadang seringkali juga perlu mendapatkan perhatian karena sensitivity mereka itu sangat besar. Ya, jadi dalam kaitan ini embassy itu membantu Malaysian Airways untuk bagaimana memfasilitasi mereka, bagaimana berkomunikasi dengan mereka. karena mereka ini juga perlu ditangani dengan baik supaya tidak terlalu tertekan. Bagaimanapun apabila ditanya mengenai perbezaan antara operasi mencari dan menyelamat MH370 dengan Adam Air, Bapak Hermono berkata situasinya sama sekali berbeza. Kondisi atau kesnya itu agak berbeda dengan apa yang dialami dengan MH370. sebab pada masa itu ADMR itu tidak mengalami masalah komunikasi jadi radar masih bisa uh, menangkap ya jadi ada komunikasi ada uh, apa uh, radar pun bisa menangkap sementara ini sistem komunikasi terputus ya terputus karena terputus ya ini agak menyulitkan waktu Adam air itu kita bisa tahu dengan cepat bahwa pesawat tersebut jatuh uh, ke dasar laut Dalam pada itu, emosi waris dan ahli keluarga penumpang pesawat MH370 yang juga warga negara China yang ditempatkan di Hotel Cyberview Resort di Cyberjaya sejak selasa lalu kini mulai tenang. Ia susulan pengumuman Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak semalam perkembangan terbaru operasi mencari pesawat itu. Seorang pegawai MAS memaklumkan lebih kurang 30 anggota keluarga itu dibawa ke hotel tersebut petang semalam. Emosi anggota keluarga berkenaan dilaporkan tidak stabil pada hari pertama mereka tiba di negara ini. Setiap keluarga penumpang pesawat warga China itu dijaga dua pegawai MAS. Nombor pertanyaan am berhubung insiden pesawat MAS MH370 akan bertukar mulai esok bermula 12.30 tengah hari. Dalam satu kenyataan, MAS memaklumkan nombor baru itu ialah 0387775770 untuk sebarang pertanyaan. Dan nombor itu khusus untuk keluarga penumpang dan anak kapal pesawat MH370 itu sahaja. Untuk media, membuat sebarang pertanyaan, mereka boleh menghubungi nombor 0387775698 atau 03-8787-1276. Sementara itu bagi mendapatkan sebarang berita terkini mengenai insiden pesawat itu orang ramai boleh layari laman sesawang Lihat Ke perkembangan lain. Keputusan kajian penambahbaikan pelaksanaan pentafsiran berasaskan sekolah PBS yang ditangguhkan pelaksanaannya akan diumumkan selasa ini. Timbalan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin memberitahu antara perubahan yang diputuskan guru-guru tidak perlu lagi memasukkan data PBS secara dalam talian sebaliknya data itu hanya perlu disimpan sendiri oleh guru sebagai rekod. Keputusan tersebut adalah antara rumusan daripada input hasil bengkel yang disertai seribu guru-guru. Pelaksanaan penilaian berasaskan sekolah PBS mendapat rungutan ramai guru sehingga Kementerian Pendidikan menangguhkan pelaksanaannya. Ini kerana ada di antara guru terpaksa mengambil masa panjang dan bangun awal pagi untuk memasukkan data sistem PBS. Sambil memahami beban guru melaksanakan PBS ini, beliau yang juga Menteri Pendidikan berkata dengan pengumuman keputusan terperinci mengenai PBS ini pada 18, 18 Mac ini akan melegakan para guru. Kebetulan kita akan nama baik, kerana kita akan bincang dengan National Union of Teaching Profession, ya, satuan guru ini untuk bincang dalam satu dua hari ini kan kita akan panggil, terangkan dan bila dah selesai Semua sekali, kita panggil Lagi satu kumpulan kecil untuk menilai balik Dah di pencerahan Itu tak berapa kali dibuat Saya harap selepas selesai Bila saya umumkan, saya terpinci Guru-guru akan rasa lega Dan harapnya akan terus memberikan Kumpulan pada bidang Mengajar PMP yang kita tekankan Supaya Matlamat kita untuk menunjukkan sistem pendidikan kita di berjaya, ini akan dapat dihasilkan dengan sebaik-baik. Tan Sri Muhyiddin berkata demikian pada program pelibatan ibu bapa dan komuniti dalam Plan Pendidikan Malaysia 2013-2025 Kementerian Pendidikan di Sekolah Menengah Tinggi Kajang dengan pengumuman penilaian berasaskan sekolah PBS dengan penambahbaikan beliau berharap dapat menumpukan kepada tugas asal guru sebagai pendidik. Dan ini pula susulan kes enam individu yang maut akibat pengambilan dadah secara berlebihan jenis metafitamin ketika menghadiri konsert antarabangsa di Bukit Jalil malam semalam. Berikutan kejadian itu, tiga lagi individu yang masih kritikal dirawat di unit rawatan rapi ICU, Pusat Perubatan Universiti Malaya dan Hospital Universiti Kebangsaan Malaysia. Tiga individu yang kritikal iaitu seorang warga tempatan Muhammad Hazwan Hussein, 19 tahun dan dua warga Singapura dikenali Wilopo Elin dan Lim Chu Wei masing-masing berusia 20-an. Siasatan polis mendapati dadah itu merupakan jenis sintetik yang direka untuk tujuan berhibur. 29 individu yang ditahan akibat memiliki dadah direman selama tiga hari sehingga selasa depan bagi membantu siasatan. Antara yang ditahan 13 rakyat tempatan dan selebihnya warga asing. Hasil bedah siasat yang dijalankan ke atas ke enam individu yang maut berpunca akibat peningkatan suhu badan secara mendadak. Konsert antarabangsa yang berlangsung selama tiga hari di Bukit Jalil pada 13 hingga 15 Mac itu membariskan pelbagai artis terkemuka dari dalam dan luar negara. Pilihan Raya Kecil Dewan Undangan Negeri N51 Balinian akan diadakan pada 29 Mac 2014. Tarikh penamaan calon 17 Mac 2014 dan tarikh undian awal pada 25 Mac 2014. Seramai 13,366 orang layak mengundi. Jangan lupa bawa kad pengenalan anda. Datang awal ke pusat mengundi. Undi anda penentu masa depan negara. 29 Mac 2014. Pilihan Raya Kecil Dewan Kawan undangan negeri N51 palingnya. Pilar Raya Kecil bagi Kerusi Dun Balingan yang kosong berikutan peletakan Jatatan Sri Abdul Taib Mahmud sebagai Ketua Menteri Sarawak pada 28 Februari lalu dijangka menyaksikan pertandingan satu lawan satu antara BN dan PKR. Perjalanan Pilar Raya Kecil ini akan bermula esok dengan proses penamaan calon bagi mereka yang akan bertanding di kawasan majoriti suku kaum Melanau itu. Pengarah SPR Sarawak, Datuk Takun Sungga berkata tempoh penamaan calon adalah dari pukul 9 hingga 10 pagi. Calon yang ingin mengemukakan borang pencalonan dinasihati membawa bersama wang pertaruhan RM5,000, seorang pencadang dan seorang penyokong. BN mempertaruhkan calonnya Yusip Nos, balok anak kelahiran kampung Telian yang dilihat mampu memberikan perkhidmatan terbaik dan mendapat sokongan padu penduduk setempat. Uh, bukan saja untuk menghormati perjanjian tapi merupakan orang tempatan dan orang tempatan yang telah lama berkhidmat mentadbir dalam uh, kerajaan khususnya sebagai SAO dan akhir sekali sebagai DO makna amat memahami satu prosedur kedua memahami bagaimana nak menguruskan kuasa ketiga memang sentiasa berhubung dengan orang masyarakat Selain kekuatan peribadi dan pengalaman sebagai bekas kaki tangan kerajaan dengan jawatan terakhir sebagai pegawai daerah, pemilihan beliau juga bagi menghormati persefahaman lisan dalam kalangan penduduk setempat. Manakala PKR pula menamakan setiausaha cabang Bintulu, Abdul Jalil Bujang sebagai calon parti itu untuk bertanding di Balingian. Abdul Jalil Bujang, 55 tahun, berketurunan Melanau, merupakan seorang usahawan. Abdul Jalil juga pernah mewakili PKR bagi menentang BN di DUN N58 Jepak dalam Pilarai Umum Negeri Sarawak pada 2011. Pilihan Raya Kecil N25 Kajang. Tarikh Pilihan Raya: 5 Februari. Notis Pilihan Raya: 6 Februari. Hari Penamaan Calon: 11 Mac. Hari Pengundian Awal: 19 Mac. Hari Pengundian Biasa: 23 Mac. Tiada sebarang insiden tidak diingini berlaku sepanjang tempoh berkempen di Dun Kajang pada dari 11 Mac sehingga tengah hari tadi. Di mana Ketua Polis Selangor, Datuk Mohd Syukri berkata situasi keselamatan sehingga kini adalah terkawal. 87 aktiviti ceramah dan kempen diadakan sepanjang tempoh tersebut. Beliau menyatakan demikian dalam satu kenyataan hari ini. Walaupun demikian, polis sekali lagi mengingatkan semua pihak agar sentiasa mengikut undang-undang yang ditetapkan. Tindakan tegas akan diambil terhadap mereka yang melakukan aktiviti yang boleh memudaratkan ketenteraman awam. Sementara itu, proses berkempen calon-calon yang bertanding bagi Dun Kajang berjalan seperti biasa walaupun diselubungi isu jerebu dan kehilangan MH370. Dan bagi calon BN Datin Paduka Chairman Fern, beliau pagi tadi turut dibantu Jentera UMNO Hulu Langat. Jentera UMNO Hulu Langat akan terus turun padang bagi memberi penjelasan kepada pengundi. Memberi mesej kepada masyarakat uh, kaum Tionghoa uh, khususnya di kawasan Sungai Chua ini bahawa kita daripada UMNO dan uh, Barisan Nasional uh, khususnya pada orang Melayu akan memberi sokongan yang tidak berbelah bagi kepada Datin Paduka Ciumefan dan hari ini kita merayu undi ya, di pasar, di kedai-kedai ini dan saya akan teruskan besok saya akan sambung lagi. Dalam tinjauan mesranya ke pasar Kontong Sungai Chua, Datuk Johan bersama jentrelnya turut mengedah buku manifesto selain topeng muka kepada para peniaga di situ. Pemberian bantuan rakyat satu Malaysia BRIM kini sedang dikaji sama ada perlu diberi secara bulanan, suku tahun atau tahunan. Ia dalam usaha membantu mengurangkan beban yang ditanggung rakyat kesan daripada peningkatan kos hidup yang semakin tinggi. Perkara itu menurut Menteri Kewangan Kedua Datuk Seri Ahmad Husni Hanazlah telah dibincangkan di peringkat kabinet once a year kita bagi ataupun quarterly ataupun monthly. Ha, itu yang kita kita sedang sedang kaji. We have discussed in the cabinet. Cabinet pun sudah setuju kita look at the variant but it will be decided by the cabinet. Datuk Seri Ahmad Husni berkata demikian selepas bersiaran sebagai tetamu dalam program Sana Sini Situ bersama Menteri Kewangan Kedua DRTM Perak pagi tadi. Setakat ini tiada sebarang keputusan dicapai tetapi kerajaan berkemungkinan akan melaksanakan satu sistem baru. Melalui ini rakyat diharap dapat menguruskan perbelanjaan dengan lebih berhemah. Pemberian BRIM yang masuk tahun ketiga kini diberikan secara tahunan. Mekanisma baru bagi pengiraan kadar pinjaman asas BLR dalam sektor hartanah tidak akan menjejaskan pinjaman perbankan. Menurut penganalisis hartanah Datuk Sri Dr Vincent Tiu, perubahan tetap akan berlaku dalam pengiraan BLR, namun kadarnya tidak ketara sehingga menjejaskan sektor hartanah. Kalau walaupun if there is change and no longer copy our the cost of loan cost of loan Cost pembiayaan untuk pelaburan, cost of loan masih akan sama. We will still be there. So if assuming now the BRI 6.6, uh, if they increase, I reckon it's at most 6.65 or 6. Uh, it will still below 6.7 in my feeling lah. Kalau ada adjustment. Beliau yakin mekanisme baru yang bakal diperkenal selewat-lewatnya pertengahan tahun ini akan disambut baik semua pihak khususnya para peminjam. Disember lalu, penegara mengumumkan sedang mengkaji mekanisme baru BLR dalam mendapatkan satu kadar yang adil bagi semua pihak. Minat rendah dalam mengambil risiko ketika sentimen serantai yang lemah berikutan pengutan suara di Ukraine dijangka menjejaskan prestasi saham di Bursa Malaysia minggu ini. Selain itu, kebimbangan terhadap pertumbuhan China dan penurunan harga komoditi juga bakal mempengaruhi pergerakan Bursa Malaysia. Penyelidik Runcit Afin Investment Bank Dr. Nazri Khan menjangka FTSE Bursa Malaysia KLCI FBM KLCI bakal meneruskan pembetulan dengan sasaran para 1,800 mata. Kemungkinan People's Bank of China meneruskan pengurangan monetary sekiranya ekonomi terus merunduk menjejaskan sentimen untuk mengambil risiko. Sentimen kini dilihat beralih kepada krisis Ukraine Rusia dan kebimbangan terhadap pertumbuhan ekonomi China yang perlahan memberi alasan untuk tekanan jualan membuat keuntungan. Mengikut perbandingan mingguan FBM KLCI susut 27.14 mata kepada 1805.12. Jumlah dagangan mingguan pula berkurangan kepada 8.4 bilion saham bernilai 10.34 bilion ringgit berbanding 10.55 bilion saham bernilai 10.57 bilion ringgit pada Jumaat sebelumnya. Pasaran getah pula dijangka merosot minggu ini berikutan pembetulan teknikal selepas kenaikan minggu lalu. Pasaran dijangka mengikut perkembangan di luar negara terutamanya di China. Minggu lalu harga getah meningkat berikutan bekalan yang kurang disebabkan bekalan terganggu akibat musim luruh. Pasaran tempatan mungkin juga bergerak sejajar perkembangan di Bursa Komoditi Tokyo dan Bursa Hadapan Shanghai. Berdasarkan perbandingan mingguan, harga fizikal Lembaga Getah Malaysia bagi grade tayar SMR20 naik 11.5 sen kepada 639 sen sekilogram. Manakala susu getah pukal meningkat 9 sen kepada 493 per bulan sen sekilogram masih bersama Berita Nasional. Pagi tadi, banyak kawasan di Lembah Kelang menerima hujan lebat yang pastinya melegakan mereka yang tinggal di kawasan berkenaan. Hujan lebat yang berlaku lewat petang semalam sehingga pagi tadi itu disebabkan perubahan cuaca menjelang akhir musim monsun timur laut. Pengarah bahagian atmosfera dan pembenihan awan Jabatan Meteorologi Azhar Ishak berkata hujan lebat itu bukan disebabkan operasi pembenihan awan. Sebaliknya kata beliau menjelang akhir musim monsun timur laut angin timuran akan membawa hujan. Bagaimanapun jabatan itu juga turut mengadakan operasi pembenihan awan seminggu sekali ekoran cuaca panas dan berjerubu sekarang. Tujuan utama pembenihan awan adalah untuk meningkatkan paras air di kawasan tadahan selain membantu mengurangkan keadaan jerbu. Kadar penggunaan bekalan air bersih berjaya dikurangkan sebanyak 331 juta liter sehari JLH hasil pelaksanaan pelan catuan bekalan air peringkat pertama dan ketiga di sembilan wilayah di Selangor, wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan Putrajaya. Kadar penggunaan air secara keseluruhan kini adalah sebanyak 4,369 JLH berbanding dengan pengeluaran biasa dalam lingkungan 4,700 JLH. Syarikat Bekalan Air Selangor Sedang Berhad Syabas dalam satu kenyataan juga memaklumkan bahawa tiada pengantaran bekalan air melalui lori-lori tangki atau tangki air statik di semua kawasan catuan. Ini kerana pelan catuan yang dijalankan merupakan pelan yang menghadkan bekalan air mengikut jadual yang ditetapkan. Bagaimanapun pertimbangan untuk mengantar bekalan air kecemasan dilakukan mengikut keutamaan seperti upacara kematian, kenduri dan pusat dialisis. Lebih 17,000 kes kebakaran hutan dicatat Jabatan Bomber dan Penyelamat sehingga pertengahan Mac ini. Ketua Pengarah Bomber dan Penyelamat Datuk Wan Muhammad Nur Ibrahim berkata kebakaran berpunca secara semula jadi maupun aktiviti manusia. Negeri Selangor, Johor, Perak dan Pahang antara negeri yang paling banyak berlakunya kes kebakaran hutan. Di Selangor sahaja lima kawasan masih lagi terlibat dengan kerja-kerja pemadaman sejak tiga minggu yang lalu. Dan kita nak padam kebakaran macam ni pun juga memang satu proses yang yang rumit kerana terpaksa kena uh, masukkan air sampai ke ke dalam tanah lah. Kalau kita spray saja ataupun sembur di permukaan ni dia tidak uh, tak mudah dia padam. Maknanya dia sukar untuk padam. Kalau padam pun besok dia naik balik kebakaran tu naik balik. Beliau ditemui ketika menjadi tetamu undangan program khas di Angkasa Puri. Datuk Wan Muhammad Noor juga menasihati orang ramai mematuhi undang-undang dengan pihak bomba dan penyelamat akan terus memberi perhatian bagi memadamkan kes seumpama ini. Kita ke perkembangan sukan bola sepak Liga Super. Walaupun sekadar menang TV 1-0 ke atas Johor Darul Takzim, Jengganu tetap berpuas hati. Ini kerana sang penyu tanpa beberapa tonggak yang direhatkan kerana kepenatan berjaya meruntuhkan ego pasukan berstatus bintang dari selatan tanah air itu. Walaupun permainan begitu... Apa ni, geram meyakinkan tetapi yang pentingnya taktikal approach kita dan semangat pemain kita begitu hebat terutamanya di separuh masa kedua walaupun kita kekurangan tenaga kerana tak bermain minggu lepas dan uh, saya rasa taktikal approach kita pun baik dan pemain-pemain uh, kita telah melaksanakan tugas masing-masing dan telah mengekalkan uh, pemain berstatus bintang daripada Johor. Para aksi di Stadium Sultan Ismail Nasiruddin Shah Kuala Terengganu ini pemain import dari Cameroon Vincent Bikana menjaringkan gol kemenangan tuan rumah untuk melonjakkan skuad penyu ke tangga teratas liga dan berkongsi 13 mata dengan Kelantan namun dibezakan oleh jumlah jaringan. Pengurus JDT Bojan Hodak tidak dapat menyembunyikan rasa kecewanya atas kekalahan tersebut namun tetap memuji aksi anak buahnya. We hit the post two times we have Much more chances, the Chardini make two, three great saves. Overall, I think that he deserve at least point. But okay. you counting goals, you don't count chances or saves. Okay. Di Kota Baru, keputusan seri dua sama dengan Pahang sudah memadai buat pengendali Kelantan, Steve Darby. Jurulatih asal England itu turut memuji sokongan peminat The Red Warriors yang sentiasa berada di belakang pasukan. Tonight the crowd really got behind us, which was excellent. They encouraged. It really, really helps when the crowd get behind us and encourage us. And so I want to thank them tonight. It was great. Keberatan The Red Warriors beraksi di gelanggang sendiri memang diakui termasuk jurulatih Pahang Zainal Abidin Hassan. Ini adalah mata pertama uh, empat game uh, di tempat lawan. Ini adalah mata pertama. Jadi saya harap uh, ini adalah permulaan dan kami perlu mengutip uh, mata untuk mengganti kekalahan-kekalahan selepas ini ya. Eh. Jadi saya harap uh, selepas ini pelawanan luar kami perlu juga mata penuh. Satu mata yang dikongsikan menyebabkan Kelantan merosot ke tangga kedua manakala Pahang kekal di tangga keenam. Dua gol The Red Warriors dijaringkan oleh ketua pasukan Muhammad Badri Muhammad Razi seawal minit pertama dan Khairul Izwan Rosli minit ke-80. Manakala gol Tok gajah dijaringkan Muhammad Saiful Nizam Mizwan dan Muhammad Faizul Hussein. Ya, tiga lagi perlawanan menyaksikan Sarawak merampas tangga ketiga daripada JDT dan di Perak Malang berganda buat tuan rubah sementara di Selayang. ...Angkatan Tentera Malaysia diikat gergasi merah. Sarawak mencatat kemenangan selesa 3-1... ...ke atas Lions 12 di Stadium Negeri Kuching... ...untuk merampas kedudukan ketiga selama gumpul 12 mata. Ngap Sayut lebih dahulu di depan pada babak pertama... ...hasil dua jaringan oleh S. Canturu... ...pada minit ke-16 dan minit ke-40... Namun kelab seberang tambak ini berjaya merapatkan defisit melalui jaringan Muhammad Nasrul Ahmad Nazri pada minit ke-35 sebelum Muhammad Rashid Ayah meletakkan Sarawak selesa 3-1 di depan minit ke-75. Di selayang tuan rumah angkatan tentera Malaysia gagal memanfaatkan kelebihan di gelanggang sendiri apabila sekadar seri satu sama dengan Selangor Menyerang import dari Brazil, Paulo Rangel lebih dahulu meletakkan gergasi merah di hadapan seawal minit ketiga perlawanan sebelum Juan Manuel Aristegui menyamakan kedudukan untuk E.D.M pada minit-minit terakhir separuh masa pertama. Skuad seladang pula tewas mengejut 0-2 kepada pasukan berstatus kelab Sam Darby FC di Ipoh. Bekas pemain perak Mawad Fazrul Hazdi Muhammad Kadri menjadi pemusnah kepada pasukan tuan rumah apabila meledakkan dua gol kemenangan Sam Darby masing-masing pada minit ke-16 dan 41. Perak dan Sam Darby yang berkongsi tujuh mata masing-masing kekal di tangga ke-10 dan tercorot Liga. Saksikan kedudukan terkini selepas perlawanan malam nanti. Ya, yes, selepas gangsa ratu, ratu terjun negara Panda Lela Rinong terus meraih pingat di kejohanan terjun dunia FINA di Beijing. Beliau meraih pingat perak menerusi acara terjun 10 meter platform individu. Kelibatan Olimpian negara itu terus menjadi perhatian dunia apabila meraih pingat keduanya hari ini. Panda Lela mengumpul 368.50 mata mengatasi Tonya Koch dari Britain 357.90 mata untuk menduduki tempat kedua dalam acara 10 meter platform individu sekaligus meraih perak. Emas menjadi milik penerjun tuan rumah Liu Huzia yang mengumpul 412.90 mata. Terdahulu, Pandalela meraih gangsa bersama-sama seorang lagi penerjun negara Leung Mun Yi dalam acara terjun 3 meter papan anjal setelah kejayaan Wan Razak Mansion yang bakal dilaksanakan di Jalan Sungai Besi. Kini tumpuan Kementerian Wilayah Persekutuan tak arah kepada kawasan kampung Kerinci di Lembah Pantai yang dicadangkan agar dibangunkan dengan projek yang sama. Menterinya Datuk Seri Tengku Adenan Tengku Mansur berkata ketika ini Dewan Bandaraya Kuala Lumpur di BKL sedang melakukan bancian untuk melihat reaksi penduduk terlibat terhadap cadangan tersebut yang kita akan laksanakan di kawasan-kawasan yang usang di Kuala Lumpur di mana kita hendak regenerate kawasan-kawasan yang perlu diperbaiki atau dibangun semula seperti apa yang kita laksanakan di Kampung Kerinci dengan flat-flat empat -flat tingkat. Dan kita juga sedang meneliti dan melihat dan berbincang dengan pihak-pihak tuan punya kerana paru rumah ini telah pun dijual. Paru rumah masih lagi disewa. Jadi uh, yang dijual tu kita terpaksa berbincang dengan mereka kerana ini hak milik mereka dan bagaimana yang kita nak menyelesaikan uh, pembangunan semula dan memberi mereka perumahan yang baru kerana sudah pasti dan sudah tentu bila kita bangunkan yang baru dia akan meningkatkan kos tetapi di sini kita telah berbincang dengan mereka di mana mereka mendapat uh, apa ni kos yang begitu uh, uh, rendah sekali. Beliau ditemui media selepas menghadiri majlis cabutan undi bagi unit baru perumahan Wan Razak Mansion di Sungai Besi. Unit baru perumahan Razak Mansion Jalan Sungai Besi ini bakal menelan kos 150 juta ringgit dan akan mula dibangunkan pada pertengahan tahun ini. Cadangan pembangunan semula perumahan awam Razak Mansion ini dilaksanakan oleh DBKL dan Syarikat Impian Nika Development Berhad. Najis pecah tanah dijangka akan disembunyikan pada Majlis pecah jawatan dijangka akan disempurnakan oleh Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak pada 21 April ini. Baik Britain National 8 malam berakhir di sini. Sebelum itu saya ingin ya. memohon maaf atas keadaan suara saya hmm. yang kurang sehat malam ini. Semoga tidak menjejaskan informasi yang cuba kami sampaikan.